Usai ucapan, sidang mesyuarat telah membuat pemilihan jawatan kuasa PIBG bagi sesi 2024. Kepada semua ahli jawatan kuasa PIBG yang telah dilantik. Pada akhir mesyuarat, hadirin dan hadirat yang hadir berdebar-debar menantikan keputusan cabutan bertuah. Sokongan tuan dan puan telah menjayakan mesyuarat ini dapat memberikan manfaat buat anak-anak SKK. Sekian laporan daripada saya untuk Kepo TV, informasi tanpa hipokrasi. Bye-bye.